Akui. Aduh. Jadi selain aku ye, aku ini kan macam macam ni. Ngalung macam ni dah la. Aduh, so macam macam aku ini. Betul. Jadi, ima pih muda ni, turia cah si ni. Cah. Pih muda ngajak ni betul. Cah. Tu pih muda ni. Cah si ni. Cah muda si ni. Cah muda si ni. Ah, pih muda ni betul. Mungkin apa? Tengah macam apa? Pasal, ada tu cah, duduk kan nari. Kaisu kaisu ciri ciri tu asal tu lah sula. Iya. Jono cah ni. Jangan ekor time aku ini. Kembali. Jangan ekor baru cincap baru. Jono cium, lama aku ini. Hei. Jangan time. Jangan time. Lo. Hei. Ayah cari lasa. Ha ha. Ya ha. Ya ha. Oh, ya la. Ya ya. Si lo cari. Me. Nah, macam macam ibu solo. Eh, main tua biru cuma, cincau biru. Nah, piar cincang cincang. Main kau malu, dari ni tua cia me. Dari ni tua cia. Cia me. Dari ni tua cia. Kau dah cia me, gaya me, gaya me. Gaya. Gaya me. Ha ha. Dari ni tua macam ni. Dari ni tua macam ni. Eh, kia ni. Kia bawa lu. Me kia la. Kia kia. Dari ni tua sah ni. Eh, me. Ayuh, jangan tu ni, apa ulam matero. Matero, matero. Tuh takhi ya, tuh lu mesti boleh ciri. Nego. Nego. Eh, dua balo, dua balo, na bu jah. Eh, apa? Jah lihat. Jah, jah. Apa? Ayah, jah, matu ni, ha, matu ni. Ah, lu lu ke jah. Lulu dah balu, ni lama. Lulu mual lu. Lulu mual, lulu mual. Ni apa? Ni apa balu sih maru? Ami apa balu sih tuan ni maru? Ami ya. Ami. Ami ya sih. Sih mata maru. Ami sih mata nama. Kau yang cuit lo benar tu. Ha? Kau balu sih. No cuit. Tengok gua orang. Kaca. Ha, beli ni. Tali lo cia me. Madem cuit lo payah. Kamu bawa sengaja ini angkat Sony. Jadi sengaja dia lima lini pindah dan masih bawa me. Eh, mana? Kalau jadi lima lini, sengaja dia lima lini angkat Sony dia lima lini. Me, jauh dah siap dia. Macam aku bawa, macam dia lima sengaja dia lima lini. Baru. Mau Sony dia. Dia mau Sony dia. Mau Sony dia. Dia ni lalu tuan bunga. 啊，家叫我回去呢，没把你小表的，没把你小表的，家安哥送你的家，哎呦，别那个叫他小表没，哎呦，别那个，别那。 跑的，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 跑的
ဒီကကျုံပေါင်းစုံနဲ့အဲ့ခါပါလိမ့်မယ်မဟုတ်
哎不，哎呀，没哎呀，哎呀，所以哎呀，没错，没错，哎呀，哎呀，哎呀，哎啥不不不，我不骂你的，没呀，三家的呀，家，俺给送你的家，把你小表爸的，俺给送你的家吧，今朝咱俩叫的没好苦的，嗯，给看呀，俺给送你的家嘛的，今朝八十步的背上的，嘿嘿，哦。家八十亩了，找你的。嘿，找着了，找不着的。没有，俺给扫地的家，三家的家，全部都偷完了。三家的嘛。哎，俺都从今朝拉啥嘛来？拖，我们家拖，家拖拉拉找你。给，阿弟哟，哎，我那个别人。好的嘞，大家一大家一，我嘞没什么嘞，没啥嘞，漂亮不漂亮？漂亮漂亮，没人家嘞，人家啊，人家都被某所以没我叫多的判了嘞，哎妈也带他嘞啊，人家，哎别人家，我们大力领我改改，没得不少赔吗？没得少赔吗？赔吗？来吧！啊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 ！